Assalamualaikum, selamat tengah hari. Sekarang kita berada di Shell Elite. On the way nak pergi ke Port Dickson. Takif. Takif tak siapa tu? Bye-bye. Jom, kita nak pergi pantai cakap. Kita nak pergi mana ni Takif? Cuba cakap. Pantai. Pantai. Port Dickson cakap. Pantai Port Dickson cakap. Mak, bye-bye sikit kat kamera. Assalamualaikum. Hai, nama saya Aumi. Kita nak pergi mana ni? Nak pergi PD. PD? PD tu apa? Port Dickson. Port Dickson. Pandanglah kamera tu. Okay. Haa, balik. Patutlah. Cakap-cakaplah sikit. Okay. Guys, hari ni kita nak sekarang ni kita ke atas highway bersama Abah Wafi, driver kita, dan Mak Ngah. Hai. Okay, so Kakak Tina, Abah ada Rena dan saya. Okay. So kami kat atas highway sekarang ni menuju ke Port Dickson. So stay tonight. Okay, bye bye. Abang nak belikan Aumi Dunkin' Donut. Kita ambil yang combo. Akhirnya. Akhirnya berjaya. Craving satisfied. Assalamualaikum. Saya nampak kat Bibi punya location. Eh, ini berhenti ni. Okay, dah sampai. So sekarang ni kita tengah berkumpul. Ambil kunci dulu, ambil kunci. Mas ada. Pakai mask. Oi, dia mesti. Rakan-rakan masuk ke, kamu cakap-cakap. Tapi tak boleh. Bye guys. Makan telur ayam. Bye bye, boy. Nyampak ngan tangkap gambar. Sampai. Baca Raina apa ni? Kat mana ni? Pantai Teluk. Teluk Kembang. Bukan teluk Okay, so aktiviti petang ni kita berada di Pantai Teluk Kembang, Port Dickson. Kita jalan-jalan sikit dengan family. Tengoklah, rasanya tak main banana boat kot untuk hari ni. Banana boat tu, tengok banana boat. Ya, yeah, tahu. Bro main kereta. Oh, tu dia banana boat. Korang bawa baju ni tak? Tak. Ah, abang ada, abang ah boleh. Jangan panjang tu bawa. Ambil. Thank you.
Assalamualaikum, selamat pagi. So sekarang on the way nak pergi ke coffee house dan sarapan pagi dan kaum kerabat. Change of plan. So tak jadi nak makan buffet sebab tak ada buffet. So kita pergi cari sarapan kat luar. Assalamualaikum. Ya, akhirnya semua dah turun. Lifeguard ah. Kita berkelah pagi ni eh. Jangan ada sejarah lagi. Tadi Ritu Chanai. Kamu nak makan dulu ke tadi? Dah, dah makan dah tadi roti. Okey, lepas ni kita terbang drone. Esok kita jumpa. Duduklah kita asal. Kita suruh duduk kita asal. Auni. Ya, kakak nanti pergi tandas, itu kakak datang balik. Ha, kejap je. Kakak pergi kedai je lah. Nanti mak hantar. Nanti mak hantar. Apa ni? Kita apa? Sudah. Okey, abang nak jalan. Dah. Abang sempat lagi makan. Kurang abang. Dah macam budak-budak. Baik Akis. Macam kawan aku lah si Ali. Ali sana drive dia buat makan nasi lemak. Mai. Ya. Nasi lemak. Dia beri ibu ambil rumah kenyang. Boleh ni. Boleh. Eh, Taki mana? Okey, esok kita esok. Okey, hati-hati. Dah sampai bagi tahu ya. Okey, assalamualaikum. Bye. Bye.